You are the jump leader. Good luck. Hai guys, assalamualaikum. Selamat datang. Sekarang pukul 4 di Rulintang. Bertemu kembali kita dalam channel Bincang Esok. Assalamualaikum. Bertemu kembali kita dalam Bincang Esok channel. Hari ini orang Bincang Esok channel. Terima kasih. Nilu, Esok. Salam guys, selamat datang. Hari ini, ya aku tak. Nilu. Assalamualaikum guys. Bertemu kembali kita. Tapi kali ini topik lain. Kalau nak tahu sampai je. Ayo tak. Aku sampai dia. Ayo. Okay, assalamualaikum guys. Bertemu kembali kita dalam channel kita orang. So mesti korang perasan kan apa yang beza kan. Ya, memang beza aku botak. So hari ni kita orang ada topik lain tapi orang yang sama. So okay, hari ni aku bersama dengan Kak Liza. So memandangkan korang tengok channel kita orang mostly pasal game kan. So aku nak tanya Kak Liza. So macam yang korang tahu, kita orang dalam channel kita orang pasal gameplay, pasal gameplay ada banyak gameplay. So hari ni aku nak tanya Kak Liza sejauh mana dia punya knowledge Kak Liza pasal game. Kak, ready? Ready? Ready. Let's roll. Soalan pertama saya, akak minum apa? COD, Call of Duty. Itu yang kerap mainan sekarang ni. Oh, wow. COD, PUBG, Rocket Man, Townships. Lepas tu dengan Garden Scape. Tapi yang kerap kira selalu main COD lah. COD. Akak main COD sekarang, akak rank apa? Master ke, legendary ke, so akak paling kerap main COD kan? Mesti power ni. Power tu tak ada lah. So akak main COD kan? Ya. Cuba cerita sikit macam mana akak punya gameplay dalam main COD ni. Okay, akak main COD ni, tolong kau tanya bab napang ke, bab level rank ke, dia punya star ke, akak memang tak tahu. Tapi yang cuma akak ni just main untuk suka-suka. Lepas tu yang akak tahu level, macam mana nak mainkan dia, macam mana nak tembak musuh, itu agak tahu. Kira tak adalah heavy dalam COD tu. Tak adalah heavy, tapi just untuk suka-suka lah. Tapi yang hilang bosan lah. Hilang bosan. Akak main COD kan? Okay. Setahu saya COD ni dia ada beta punya, ada multiplayer. Lepas tu sekarang update yang terbaru ni dia ada zombie, ambil zombie tu. Okay. Akak selalu antara tiga-tiga ni, akak selalu main yang mana? Biasa yang suka main tu Battle Royale lah. Battle Royale. Sebab yang kat situ dia nampak macam senang sikit. So kat situ lebih macam mudah sikit. So boleh orang cakap bila main dekat Battle Royale ni boleh confident sikit, confident boleh menang. Selalu akak dapat nombor? Biasanya tengoklah, kadang-kadang satu. Kadang-kadang lah. Kadang-kadang baru masuk dah kena tembak. Okey. Lepas tu Battle Royale ni dia kan ada dua jenis kan. Satu yang memang Battle Royale, satu lagi yang 2020 kan. Akak main yang Battle Royale betul-betul Battle Royale ke yang 2020? Dua-dua main. Perfect. Tapi kalau yang lagi best yang 2020 ni lah. So nampak mencabar sikit. Power ni. Power tu tak ada tapi boleh lah. Boleh add. Nanti boleh add nama dekat description. Selain daripada Battle Royale, kan dekat COD kan ada multiplayer juga kan. Okay, multiplayer ni akak suka main yang macam ni. Kalau bab multiplayer ni kau jangan tanya lah. Game apa, sebab akak ni jenis memang tak godek sangat COD ni. Just main untuk suka. Untuk orang cakap latihan menembak. Zombie kalau lah nanti. Zombie apocalypse. Tapi zombie tu dia macam susah sikit lah. Okay. Lepas tu
Dia ada solo, ada duo, ada team kan? Ya. Antara tiga ni akak selalu main yang mana? Solo dengan team. Duo jarang. Duo jarang. Sebab okay, tak ada okay. Friend sangat lah. Ya ke ni? Ya. Ya ke ni? Okay, okay. Akak ada berapa ramai friend dekat dalam friend ni? Kata ramai tu tak adalah. Tapi adalah dalam 20 orang. Ramai tu? Ramai ke? Ramai lah. Mesti ada yang seorang yang... Hello. Malam ni, kita esok ni jom. Tak ada. Buat masa ni tak ada. Iya ke? Ya. Biasa main memang seorang ah. Seorang je? Kalau team pun, kita sebab dia team kan dia akan search. Masuk team lain. Tapi biasanya seorang-seorang lah. Boleh ni ke? Terserah kat korang nak percaya ke tidak. Macam tu. Dalam banyak 20 orang tu kan. Ada tak yang akak kenal ke memang saja-saja add friend? Random add. Tapi tiba-tiba bila menang kan dia akan add jadi friend lah. Kira macam tu. The add tu sebab kat ni power lain kali boleh ajak main lagi. Tak jugalah. Tapi kadang-kadang mungkin dia tengok BP. Awet ni awet. Okay. Jap. Okay. Saya macam tak berapa percaya lah akak ada 20 orang kawan tapi semuanya macam add saja-saja je. Takkan dalam 20 tu tak ada yang kenal langsung? Adalah 2-3 orang. Tapi tak adalah macam cakap semua tu tak kenal tapi adalah 2-3 orang kawan kerja lah. Kira kenal lah? Kenal lah. Tapi walaupun kenal, kita orang jarang join group lah. Jarang main sama. Mostly akak kenal tu lelaki ke perempuan? Tak tahu nak cakap sebab kadang-kadang bila kita tengok dia punya nama ni nama lelaki tapi kadang-kadang perempuan. Nama perempuan kan kadang-kadang lelaki. So kita tak boleh nak agak. Okay, sebab kadang-kadang kalau main tak buka suara pun. Okay. Akak tadi cakap ada akak suka main solo dengan main team kan? Okay. Gameplay akak dalam solo dengan team ni sama ke berbeza? Kalau solo tu buat diri sendiri lah. Kalau team ni kadang-kadang ikut juga group. Kadang-kadang suka buat sendiri. Takut nanti kan kalau ikut group kan dia tiba mati pula kena tembak. Ada kalanya ikut group, ada kalanya buat diri. Buat diri. Lepas tu kalau ada team yang kena knock kan, akak tolong dia ke akak buat lari yang luar dulu? Ya, kalau boleh tolong kita tolong lah. Tapi biasanya kalau group tu kita akan tolong lah. Tapi si Odi dia ada dog tag kan? Dog tag boleh ada? Agak pick up lah dia punya dog tag. Kalau sempat pick up, kadang-kadang tak sempat. Kalau sebelum kita pick up kan takut kena tembak pula lah. Terpaksa lari dulu lah. Okay, faham. So, dalam gameplay akak ni, mostly akak akan main main rush ke, main jumping ke, akak main macam mana aku main? Kalau buat ni bertanya memang tak tahu lah. Tak tahu. Akak kalau COD main bedal je. Okey. Akak dalam COD tu akak suka guna sniper ke yang tembak biasa je? Biasanya tembak biasa lah. Sniper ni dia macam susah sikit sebab pernah guna sniper. Tapi tak berapa nak pandai. Belum okay. Expert lagi. Okey. Maksud saya yang rush tadi tu, akak jenis yang duduk tunggu enemy ke akak YOLO je nampak enemy tembak ke nampak enemy nyorok kejap lepas tu baru tembak belakang? Tapi biasanya kalau macam tu kan team tu macam tu biasanya akan nyorok dulu. Tunggu enemy sampai lah baru kita tembak. Kadang-kadang kalau kalau macam dah depan mata tu memang terus langgar tak ada tak sempat nak nyorok tak sempat dah okay. Tembak je nasib lah tu. Kalau kau tembak kau mati dulu ataupun kita tembak dia mati dulu nasib lah tu. Okay, faham. Dalam gameplay akak kan, akak kalau main game tu, kalau nampak enemy akak akan terkejut ke, akak akan huru-hara ke, akak akan chill? Kalau macam tu biasanya chill je dulu. Tapi kalau macam kita main team, bila kita tinggal seorang, kita akan nampak enemy, kita akan jadikan kabut sikit. Takut lah. Team lain, team kita dah mati, tinggal kita seorang. Nak hadap yang kena kat 20-20 orang yang lain tu, kadang-kadang takut juga ah. Takut lah. Tu yang kadang-kadang duduk, diam, nyerok sampai, nyerok dulu. Biasanya, timing akak main ni waktu bila? Sebab ada orang kata kalau
main waktu malam ni semua orang pro-pro je. Pagi-pagi orang pro tidur, budak-budak yang main. Kak Su main waktu bila? Biasanya waktu main malam lah. Malam lah. Sebab yang kerja lah, tak sempat. Kita nak pemain pun tak sempat. Tapi biasanya lepas balik kerja lah. Kalau balik kerja, dah mandi, dah makan, lihat jam, baru on. Tapi apa yang buangkan akak into the game? Sebab kat tu main COD ni, dia punya map lah, nampak real. So lepas tu, dia punya senjata pun macam-macam. Dia punya, kira COD ni, dia punya kenderaan banyak tau. So macam PUBG dia, kereta atau bagi kan, jeep. Tapi macam COD ni, dia kereta, jeep, lori. Lepas tu dia punya kereta pun macam kereta sport. So bila kita main tu, kita rasa seronok. Jadi orang cakap tak membosankan lah main COD ni. Nice lah. Nice lagi, tapi memang seronok. Kalau yeah, macam diorang, korang tak pernah main COD ni, korang boleh cuba. Okay, so saya kena cuba ni? Kena cuba lah. Okay. Nanti saya cuba. Tadi akak kata akak ada main PUBG kan? Ada, tapi kurang lah PUBG. Apa perbandingan antara PUBG dengan COD? Apa perbandingan dia? Perbandingan PUBG dengan COD ni, PUBG ni dia agak susah sikit lah. Lagi satu, enemy lah. Kita macam susah sikit nak tengok. Tak nampak lah senang cerita. Kira PUBG ni macam untuk orang yang pro-pro boleh. Satu PUBG ni dia banyak hackers. Kalau banyak macam hacker. Banyak hackers. Kalau okay. COD ni, walaupun orang cakap enemy dia tak berapa nak nampak, tapi bila kita attack, dia boleh nampak lah daripada jauh. So macam COD ni buat masa ni, sepanjang main lah buat masa ni, tak pernah lagi lah kena hack. Hackers ke apa ke, tak pernah. Sebab tu lah suka main COD. Macam mana akak boleh tahu pasal hackers dekat dalam game PUBG ni? Boleh tahu sebab pernah tengok juga, pernah tengok lah dia orang main. Hackers ni macam bila kita tembak dia tak mati. Lepas tu tiba-tiba dia boleh tembak kita. Kita tak nampak dia ni. Lepas tu kira macam dia peluru dia tu tembus dinding ah. Lebih kurang macam tu lah. Lepas tu dia kira kalau daripada jauh tu dia boleh tembak kita. Padahal kita tak nampak enemy kat mana tu. Macam tu lebih kurang. Main tipu betul tu. Bukan tipu lagi, tu ngelat namanya. Mau di keplak dah saya. Ya. Akak cakap COD ni lagi bagus, lagi seronok berbanding dengan PUBG. Akak boleh bagi berapa bintang untuk COD? Boleh bagi 10 bintang lah. 10 bintang? 10 bintang. Kalau tak cukup tangan, pakai kaki ya? Pakai kaki. Angkatkan kaki. Alamak, okey mantap. Tapi mantap. Memang COD ni orang cakap game dia ni memang kalau tak pernah main, bila first time main dia akan cacat lah. Okay. Seronok lah. Seronok. Nanti saya kena cuba ni. Kena cuba. So kalau nak main nanti jangan lupa invite akak pula, boleh add. Okey, nanti WhatsApp. Boleh. Mantap. Mantap ke ni? Sangat mantap. Apa akak punya saranan untuk player-player baru dan juga orang yang belum main dan nak main COD ni? Apa akak punya tips? Untuk pemain baru, kalau korang main COD ni, just enjoy the game. Tak payah takut, just orang cakap COD ni lebih senang lah daripada PUBG. So tak orang cakap tak peningkan kepala, tak susah kan nak attack, apa semua tak payah. Tapi COD ni memang senang daripada PUBG lah. So apa-apa pun, have enjoy in a game. Yang belum main, yang dah main, yang dan baru nak main, jom kita COD. Jom, kita pun nak dekat ending. Dah biasa? Okay guys, jumpa lagi. Jaga diri, ikut SOP. Jangan lupa COD. Okay. COD. Okay guys, thanks for watching. Jangan lupa like, comment and subscribe. Jangan lupa, kalau nak apa-apa, tolong korang. Assalamualaikum.